garam secara kuantitatif. Analisis garam secara kuantitatif. Tapi bila dah dekat KSSM ni tak ada subtopik tu. Tapi bukan bermaksud subtopik tu terus dihilangkan. Cuma uh, maksudnya aplikasi garam dimasukkan dekat dalam bab tiga iaitu bab uh, chemical formula and equation. Bab formula kimia dan Persamaan kimia, ha, tu saja. Okay, so dia punya konsep Dia sama, bila kita nak kira Bilangan mol, okay Bila dia melibatkan aa, Pengiraan, apa yang kita Kena highlightkan, mesti ada Bila kita nak cari bilangan mol Ada nisbah Dan ada aa, Kita kena kira, kira jawapan Jawapan akhir lah Okay, iaitu Kalau kita tengok kat sini Raja 17 menunjukkan penyediaan garam plumbum 2 sulfat Okay, just revision sajalah Preparation of sodium sulfate Preparation of lead to sulfate Preparation of lead to sulfate Ataupun penyediaan garam untuk uh, plumbum 2 sulfat Apa nama proses dia? What is the name of process? Apa nama Proses? Sebelum tu lead to sulfate soluble salt ataupun insoluble salt. Insoluble. Ah, kena ingat balik. Ni ni kita dengan revision tau. Sambil-sambil tu kita revision. Lead to sulfate adalah insoluble ataupun garam tak terlarut. So kalau garam tak terlarut dia melalui proses ataupun teknik apa? Double decomposition method. Ha, so kita pakai teknik penguraian ganda dua. Okay. Ataupun double decomposition method. Ha, nah, ni kena conteng kat situ. Semua majoriti ada buku ni kecuali Dania. Dania mungkin belum beli lagi. Okay. Cuma tapi tak apa. Dania take note. Bila buat ni, teacher pun tadi sorry Dania tak sempat nak forwardkan bahan dekat Dania. Okay, nanti insyaAllah lepas kelas cik akan forwardkan bahan dalam bentuk PDF. Senang dan enak print. Okay, kita kita kena ingat bila uh, insoluble salt, the name of the process ataupun teknik is double decomposition method atau penguraian ataupun penguraian ganda ganda dua. Okay, soalan ni dia tak tanya tapi ini adalah ulang kaji. So sekarang kita guna bahan apa? Tengok. Kita pakai yang pertama lead to nitrate solution plumbum 2 nitrat iaitu garam terlarut, garam terlarut. Okey, ini garam terlarut ataupun soluble salt campur dengan sodium sulfate, natrium sulfat pun sama, garam terlarut ataupun soluble soluble salt. Yang mana akhirnya dia akan menghasilkan ini Mendakkan ataupun precipitate Yang kita panggil sebagai Lead to sulfate plumbum 2 sulfate So sekarang dia beri maklumat Nampak uh, 1.0 Bila awak tengok apa peliknya dekat sini Sebelum ni tanya what is the volume of sodium sulfate Needed to react completely with 50 cm3 Of the lead to nitrate solution Okey kalau macam ni tak nampak lagi Kita kena buat chemical equation So pertama sekali Lead to nitrate So lead to nitrate PB Lead to Nitrate Plus sodium Sulfate ataupun so, uh, Natrium sulfat Menghasilkan Lead to sulfate plus sodium natrium nitrat. Okay. So kita bila macam ni nak tak nak kita kena cari apa chemical formula ni teacher buat pelan-pelan ni buat satu-satu balik. Lead to nitrate, lead to ion, plumbum 2 ion adalah Pb2 plus. Nitrate ion NO3 minus. So kita nak cari chemical formula untuk lead to nitrate Kita crosskan dia so kita akan dapat dua kat sini satu kat sini So dia adalah PB bracket NO3 tutup bracket 2 Kena bracket sebab 3, 2 duduk sebelah-sebelah kena letak bracket Tambah sodium sulfate Sodium ion, ion natrium, Na+, ion sulfat, NO4 to minus sulfate ion. So crosskan 2, ini 1 Bawa ke bawah, so dia akan jadi Na2SO4 So yang ni tak payah bracket sebab 1 Okey, 4 darab 1 sama So tak payah tulis, tak payah bracket So menghasilkan plumbum 2 sulfate Plumbum 2 sulfat Pb2+, SO4, 2- 2, 2 sama So dia akan jadi PbSO4 Plus sodium nitrate Na plus dengan NO3 minus Satu-satu so dia akan jadi NaNO3 Okay kenapa satu-satu Sebab Na nat ion Natrium Na satu positif Ion nitrat satu negatif so NaNO3 NO, Okay so kita tengok Sekarang dah, dah list out Kan Bahan formula kimia bahan yang betul dan juga formula kimia hasil yang betul. Itu satu markah. Markah yang kedua adalah kita seimbangkan. Macam mana kita nak seimbangkan? Okey, kita tengok kat sini. Tengok kat sini, nitrat ada berapa nitrat? Nitrat ada ada berapa? Du? Dua. Dua. Haa, nitrat kat sini ada sah satu. So, nak jadikan dia dua letak dua kat depan. So Na ada dua, nitrat ada, ada dua. So automatic kat sini pun Na dah dua. So dah seimbang. Pb ada satu, SO4 pun ada satu kumpulan SO4. So dah seimbang. Seterusnya kita kena tuliskan maklumat yang kita ada. Okey, maklumat yang diberi adalah ha, ni. Ini adalah Uh, M ataupun molariti untuk ni molar 1.0 molariti untuk plumbum dinitrat kepekatan M sama dengan 1.0 ini 1.5 sodium sulfate M 1.5 Soalan tanya, what is the volume of sodium sulfate? Sodium sulfate, natrium sulfat, volume dia berapa? Berapa? needed to react completely untuk bertindak balas dengan lengkap 50 cm3 50 cm padu of lead to nitrate. So lead to nitrate V dia bersamaan dengan 50. So maksud dia kita punya information ini adalah info kita dan ini adalah soalan kita question. So yang lain ni tutup tak payah tak payah tengok. So kita kira kita tengok one mole kita kena buat ratio dulu 1 mol uh, lead to nitrate produce ataupun react ah ha, dalam kes ni react lah react with 1 mol sodium sulfat natrium sulfat so bila kita ni kita kira mana kita boleh kira number of mol kita boleh kira information kita so number of mol Bilangan mol untuk lead to nitrate Bila solution kita pakai rumus MB bahagi 1000 So kita punya M adalah 1.0 darab dengan 50 bahagi 1000 So dapat berapa? Berapa mol? 0.5 0.5 mol So kalau 1 molekul nitrate 1 mol plumbum 2 nitrat bertindak balas dengan 1 mol natrium sulfat so kalau 0.5 mol plumbum 2 nitrat dia akan bertindak balas dengan berapa mol natrium nitrat Ah ha, sama 0.5 mol juga So sekarang kita kena tukarkan 0.5 mol ni 0.5 mol ni kepada vo, volume ataupun isi padu sebab apa sebab dia tanya volume berapakah isi isi padu 0.5 ya 0.5 ke 0.05 okey kejap teacher tak tekan teacher dengar tadi macam 0.5 berapa teacher tak tekan dah teacher tak kira lagi yang lain dapat berapa 50 bagi 1000. Sekejap eh. Yang lain kira tak ni? Ah ya 0.05. Yes 0.05. Yes, okey okey. Sisi tak kira. Okey thank you. So 0.05. Thank you. Thank you. Ha, lain kali baguslah macam ni tau. Ha, terus ni. 0.05 mol. So kita kena convert kepada volume bila kita convert kepada volume Jadinya bersamaan dengan contoh ha, Kalau awak ni 0.05 Number of mole sama dengan MV bahagi 1000 Ini ha, rumus number of mole So, molarity dia adalah 1.1.5. Kepekatan dia 1.5 1.5 volume kita nak cari bahagi 1000 So, dapat berapa? Volume dapat berapa? Hmm. Dapat berapa? Eh. Tiga tiga point tiga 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 Haa so jawapan dia adalah D Okey Sama dengan lima puluh Okey so Bahagi satu point lima So dapat tiga tiga point bila soalan kot contoh kalau ni soalan struktur tolong jangan lupa tulis unit iaitu CM CM padu. Okay. So jawapan dia adalah D. Okay ada soalan tak setakat ni? Teacher. Ya. Ah uh, soalan ni boleh guna formula MV sama dengan MV juga kan? Ah eh? uh, MV sama dengan MV. Maksud dia yang MV1 eh, M M A V A over M A V B tu eh. Ha ha. Uh, yang tu eh um, hmm. yang ni uh, boleh. Tapi bahaya sikit lah. Uh, biasanya kita kita tekankan nak M A V A M oh au ni tulis kat sini thank you au ni 0.05. Kalau kita nak guna tu biasa neutralization MA acid, MV acid tu uh, Kalau yang ni pun boleh sebab asalnya dia dia adalah daripada dua hasil dan dua reaktan Formula MA, masa teacher kan? Sekejap eh Formula MA VA over MB VB. Maksud soli yang ni ke? Ah, ya teacher. Ah, ha, yang ni boleh tapi dengan syarat dia adalah awak jangan tersilap tau syarat dia dia adalah dua reaktan dua hasil dua bahan menghasilkan dua hasil dua produk satu bahan, satu BM satu BI ah ha, sebab ada Certain-certain tindak balas contoh dia kalau a uh, asid tambah dengan metal carbonate dia dua reaktan dia menghasilkan tiga bahan iaitu salt, water and carbon dioxide. So yang ni tak boleh. Kalau yang ni tak boleh. Ni tak boleh pakai ni. Sebab tu biasanya kita pakai MAVA, MBBB, A per B ni adalah untuk asid. Asid dengan base. Sebab kalau uh, teacher cakap untuk salt juga Bila asid jambu salt takkan awak keliru Tapi kalau nak pakai pun jawapan dia akan Akan sama formula tu Okay Jelas tak? Jelas teacher. Okay. So kita tengok dekat soalan seterusnya. Which of the following salt is insoluble in water? So walaupun awak dah bosan, teacher akan lukis juga. So ini adalah bika yang ada air. Dalam ni ada siapa? Ingat nitrate, all nitrate uh, dengan all amna. Sentiasa larut dalam dalam air. Lagi satu ada yang kat sini adalah uh, klorid. semua klorid kecuali apa? Okey. Dan semua sulfat kecuali p ba ca. Maksud teacher okey kejap eh. Kejap lagi teacher beritahu maksud teacher apa. Ha jadi maksud maksud. Yang ni pula sika carbonate. Ah uh, carbonate semua Ha, ah, karbonat semua duduk duduk luar. Karbonat semua duduk luar kecuali amonium karbonat yang duduk dekat dalam air, sodium karbonat dengan potassium karbonat. Semua karbonat tak larut dalam air kecuali amonium karbonat, natrium karbonat, kalium karbonat. So ini air. Ha, ah, maksudnya garam-garam ni adalah garam yang larut. Yang duduk luar ni, yang duduk luar ni, duduk luar semua ni, ni semua tak tak larut yang duduk luar. Yang duduk dalam ni lah larut. So kita tengok plumbum 2 sulfat. Plumbum 2 sulfat kat mana kedudukan dia dalam ke luar? Plumbum. Sulfat. Nampak? Nampak ni sulfat. Ini plumbum. So plumbum 2 sulfat duduk lu? Luar. Ha. So dia adalah in? Insoluble. So dia tak nampak mana pen ni. Ha, ni. So dia adalah dia nak tanya yang mana satu tidak larut dalam air kan? Jawapan dia adalah A. Kalau kita tengok kalau kita tengok yang B, kalium sulfat, kita tengok Kalium, kalium memang duduk kat sini So dia memanglah larut, tak kisahlah kalium apa Okay, kalau kita nak check kalium sulfat pun, kata sulfat Nampak kalium ada duduk luar tak? Tak ada Yang duduk luar adalah lambem 2 sulfat, barium sulfat, kalsium sulfat Okay, kalau C, copper 2 sulfate Kuprum 2 sulfat. Kita tengok si sulfat. Ada tak kat sini kuprum? Siu? Tak ada. Ini adalah si Ca, si kalsium. So kuprum duduk sini. So maksudnya adalah larut. Kemudian natrium sulfat, sodium sulfate. So kita tengok natrium. Natrium memang sentiasa kat sini. Sodium sentiasa kat sini. Kalau tengok sulfate pun ada tak natrium keluar? Tak ada. Memang dia duduk dah dalam. Itu maksud gambar ni. So jawapan dia adalah A. Ya, yeah. insoluble. Ada soalan tak untuk yang part ni? soalan? tak ada okey okey alhamdulillah teacher harap uh, sekarang ni dah jelas ya untuk soluble dengan insoluble larut dengan tak terlarut kita tengok soalan seterusnya nombor 10 which of the following salt has the highest rate of solubility when dissolved in distilled water yang mana mempunyai kadar keterlarutan yang paling tinggi kadar keterlarutan yang paling tinggi so bila kita tengok kat sini kita tengok mana faktor dia satu ni dia serbuk, powder. Powder, B pun powder, C granules, ketulan. D granules, ketulan. So D dengan C ni dah out. So kita tengok A dengan B sebab kita tahulah serbuk dengan granules of course lah serbuk lebih cepat. Dia punya rate of uh, dissolve, rate of reaction dia, rate of solubility dia lebih cepat. Sekarang ni beza dia kalau tengok, okay the volume of water and the mass. Bila macam ni kita nak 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 kaji macam ni, dia nak yang paling cepat, rate. Then of course lah macam mana pun whatever it is, the lesser ataupun the the smaller the mass ataupun the lower the mass, semakin rendah jisim, semakin kita kata dia akan cepat larut. Cepat larut maksud dia tinggi kadar ketelarutan. So sebab tu yang akan cepat larut adalah A Yang mass dia lebih rendah walaupun dia bagi air banyak Yang ini air dia banyak tapi sebab barang dia banyak So barang dia banyak dia memang akan larut tapi dia still Will take more times compare to Compare to uh, mass sebab bila kita nak cari Rate of solubility kita akan buat mass over time So bila mass mass dia meningkat, so automatic time dia pun akan meningkat dan dia akan menyebabkan rate dia menyebabkan rate ataupun kadar dia berku berkurang. Sebab kita nak highest. So bila kita nak highest, kita kena ambil uh, mass yang paling rendah iaitu A. Ada soalan tak yang kat sini? Ada soalan? Tak ada. Okay good. Thank you Yana. Okey so kita tengok number 11. Diagram 10 shows a situation of a limestone hill. Okey di bukit eh, limestone, limestone hill. Di bukit batu kapur. So nampak ada kilang. Kilang bebaskan asap dalam asap ada sulfur dioksida, ada nitrogen dioksida. So hujan hujan kena dekat sulfur dioksida nitrogen dioksida so dia akan menghasilkan acid rain dia akan menghasilkan hujan hujan asid so kat sini ni adalah ni dia bertemu dekat sini dia menghasilkan hujan asid yang mana hujan asid ni formula dia ada HNO3 ada H2SO4 okey so dia menghasilkan hujan asid ini adalah dia kata limestone. Limestone here. Kalau limestone, apa chemical formula untuk limestone? Limestone, dia adalah calcium carbonate. Macam yang kita discuss minggu lepas. Kalau eggshell, kerang, kulit siput, dia mengandungi apa? Apa bahan yang ada dekat Asi. dalam shell kerang kulit siput ni? Apa dia? Ah, kalsium karbo karbonat. Kalsium karbonat. Okey, dia mengandungi kalsium karbonat dan juga termasuklah marmar ataupun ni, lime, limestone. So dalam ni ada kalsium karbonat, so dia akan bertindak balas dengan asid. So dia kata which of the following situation is similar? Yang mana sama? Ha, ah, nampak ni. Place eggshell shell in a beaker containing vinegar. Okay, kat sini yang bertindak sebagai asid adalah air hujan asid. Dekat sini, dekat A yang bertindak sebagai asid adalah vinegar. Yang bertindak sebagai base ataupun metal carbonate adalah eggshell shell. Ha, yang dekat atas ni yang bertindak sebagai metal carbonate adalah limestone hill. Bukit batu kapur. Okay, so jawapan dia A. Kalau kita tengok B dissolve table salt in water. Table salt ni salt lah, salt in water maksud dia solubility of salt. Ah uh, berkaitan dengan keterlarutan garam. Okay. Remove rust from the iron gate. So kalau remove ah uh, rust from the iron gate ini adalah contoh reaction acid plus uh, metal oxide. Okay, sebab metal oxide ni adalah rust. Metal oxide dia iron 2 oxide ataupun iron 3 oxide. Rust tu. Okay. Form membentuk carriers gigi. Form dental carriers ni tak ada apa-apa. Tak ada kaitan. Okay, so kita tengok soalan nombor 12. The following equation represents a reaction between potassium sulfate solution. Ni potassium sulfate. Ni potassium sulfate and that to nitrate dia menghasilkan lactic sulfate. So kalau awak tengok ni, ni apa ni? Apa kaitan? Ni apa ni? kalau acid? ada kak asid, ada asid tak dekat reaktor ni? Ada asid tak? Tak ada. Tak ada. Tak ada. No asid. Yes, tak ada. Kalau asid dia mesti ada H bla bla ataupun CH3 bla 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 belakang dia ada H. Ada COOH. Okay. Ah barulah itu asid. Okay. So sekarang ni no asid. Sekejap eh cuba bagi adik kopok Nak tak kopok? Eh, nak kopok tak? So Dia no acid Kalau kita tengok Sulfate Nitrate Ini adalah salt Ini adalah garam Garam apa? Larut ke tak larut? Larut Soluble salt Soluble salt So kita tengok kat sini pun salt Kita tengok nitrate ni pun Salt Macam mana kita tahu salt? Kan kita tahu Sol ada empat beradik yang kita belajar lah. Sebenarnya ada lain lagi. Tapi yang kita belajar ada empat beradik. Apa empat beradik of Sol? Apa empat beradik garam? Pertama apa? Nitrat. kloraid, Kloride. Ataupun klorida, nitrat. Lagi? Sulfat. Lagi apa dia? ah hmm. Haa, sulfat. Ataupun sulfit. Atau Haa, karbonat. Ha, karbonat. Okey. So kita ada empat beradik garam beradik garam ni. So empat beradik ada kita buat tu kita boleh tengok oh ni garam lah sulfate eh, garam. I eh, garam lagi i eh, garam garam. Cuma kita kena tengok Lead to sulfate soluble ke insoluble. Plumbum Solubil. 2 sulfat. Insoluble. Insoluble. Plumbum. ah ha, tengok tengok ha, plumbum 2 sulfat. Kita tengok tadi kita nak tengok PbSO4 kan. PbSO4 nampak P Pb... sulfate. Sulfate mana sini? Pb kat mana? Pipi kat sini lah. Ha. So kalau kat luar ni Dia in, insoluble Dia taklah tak larut Dia adalah garam tak larut So kita tengok Balik kat sini. So ini adalah Insoluble Garam taklah tak larut Kalau K ini soluble salt So nampak. Dekat sini kita boleh Highlightkan Menghasilkan insoluble salt Maksud dia ini adalah double Decomposition method atau teknik penguraian ganda 2 teknik penguraian ganda 2 untuk garam tak terlarut so kita tengok apa pemerhatian kalau dia tulis pembuakan effervescence bila ada pembuakan maksud dia dia menghasilkan gas kalau awak tengok hasil ada gas ke dekat hasil ada gas tak kat hasil tak ada tak ada tak ada, tak ada. Ha. so a ni salah Mendakan putih terbentuk. Why precipitate is warm? Bila ada kata precipitate, ah ha, ini berkaitan dengan double decomposition method ataupun teknik penguraian ganda dua. Ha, nampak? So jawapan dia yang tepat adalah adalah B. Okay, B. okay bagi dia. So jawapan dia adalah B. So a yellow solution is produced. Ah ha, tak adalah. The volume of reactant does not change. Tak ada kaitan. Okay. Kita tengok pula nombor tiga belas Nombor tiga belas Diagram 3 shows the apparatus set up To test a type of gas Okay sekarang dia nak tengok Gas apa yang terhasil Sekarang ni uh, Dia dalam ni dia letakkan Concentrated ammonia Solution so maksud Dia kat sini NH3 Solu, Solution So dekat Atas ni concentrated HCl Okay, concentrated HCL So dia kata which observation is correct Ini adalah setup untuk uh, Kita tengok penghasilan Gas, gas klorin Okay, yang mana dia akan nampak Dia akan menghasilkan White fumes produced Wasap putih terhasil So bila dia letak je kat sini Automatik dia akan nampak macam ada kepulan putih ha, Itu adalah klorin, klorin gas terhasil So jawapan dia adalah A. Okay. So kita tengok pula nombor 14. Ah, ni. Ni yang akan panjang sikit. Tentang a student is required to confirm. Confirm. Bila confirm kita nak ujian pengesahan. Confirm materi test. Confirm materi test. Ujian pengesahan nitrate. Nitrate adalah NO3. So kalau N tiga negatif maksud dia anion ke kation kalau negatif? Anion ke kation? Anion. Anion. Okey kita ambil kadi air ke okay. anion. Okay untuk ana anion. So kita ni kita akan kena ulang balik daripada step yang dari first kali. So yang ni ingat tak? Jadi boleh buat tak? Boleh tak? Uh, dah ingat dah ingat nak kena ulang balik tak? And yang confirmatory test ni. Kau dah ingat? Nak ulang balik ke tak nak? Alah janganlah malu-malu. Nak cakap nak tak nak cakap tak tak nak tak? Nak tak? Nak, tak? Nah. Ah, okay ada pun suara. Kata nak. Okay. So untuk confirmatory test ni ingat macam ni ni yeah, dia dia punya keyword dia mula-mula nak cari nak cari suami dengan perempuan nak cari suami so pusing sambil pusing ikut uh, arah tawaf Kaabah kalau kita nak tawaf Kaabah kan kalau kita nak tawaf Kaabah kan lawan jam kan Pernah tak mak ajar? Kalau nak masak nasi, nak pusing tu lawan jam. Pernah tak? Ada tak mak siapa, ibu siapa-siapa yang ajar macam tu? Ada tak? Ada. Haa, ah, ada. Semua kata pusing buat lawan jam. Kalau nak kacau kuah pun, eh, pusing mana tu? Lawan jam. Mak teacher. Nak kacau kuih pun, eh, pusing ikut mana tu? Lawan jam. Oh, semua lawan jam, lawan jam. Eh, kenapa lawan jam? Punya ikut dengan ketawa Kak Bar. Sebab niat kita tu ikut Kak Bar. Semoga satu hari nanti insyaAllah boleh tawaf Kak Bar. Kita boleh pergi jajakkan kaki ke Kaabah, tawaf, kita boleh kita boleh uh, tunaikan umrah dengan haji. Ha tu masuk orang tua-tua zaman dulu. Kenapa suka pusing ikut tak ikut ikut lawan lawan jam ikut tahu apa uh, ikut pusingan nak tawaf Kaabah. Okey, nak cari suami pusing ikut arah tawaf Kaabah. Hati-hati. Ha hati-hati. Hati-hati. Ha, Cari suami yang macam mana? Alim. Okey. Baik. Fasih. Kenapa kena fasih, teacher? Kenapa fasih jadi imam awak? Mestilah nak jadi imam. Fasih baca Al-Fatihah. Macam mana jadi su cari suami kalau baca Al-Fatihah tajwid tak betul? Ha. Alim, baik, fasih. Kemudian, ha, ke menghasilkan. So, keputusan dia, dia akan menghasilkan. Bahagia rumah tangga Bahagia rumah tangga InsyaAllah ha, Awak pun jadi wanita Wanita pedoman Wanita pedoman Wanita pedoman Maksudnya awak pun jadi isteri soleha lah Wanita pedoman, wanita contoh Wanita pedoman, wanita pedoman so, Maksud dia apa? Ni macam ni Nak Cari suami Mitrat chloride sulfate. Pusing. Ikut tawaf Kaabah. Ha. Okey. Ha. Lepas tu kita kata hati-hati. Hati-hati kan? Hati-hati. Yang ni kat sini yang kena hati-hati betul. Dah ujung sekali hati-hati. Ada -hati. dua-dua ada dua hati-hati. Kena -hati. ingat batu empat. Hati-hati, hati-hati. Kemudian kita nak bila kita nak cari tu kita mesti nak yang alim. Alim baik fasih. So apa alim baik fasih ni? Ah ha, hati-hati tadi H plus H plus H plus. Maksud dia asid semua kena tambah asid. Okay, so ni kat sini dekat sikit lah, jauh sangat dia duduk Alim tu maksud dia adalah Ag plus Ion argentum, silver ion Yang ni ion barium, barium ion Ini adalah Ion iron 2 Ion ferrum 2 Okay Kemudian menghasilkan bahagia rumah tangga. Ah ni bahagia rumah tangga. BR bahagia rumah tangga menghasilkan juga men aa, apa? mendakan. Wanita pedoman, wanita pedoman. Maksud dia ni BR ni maksud dia adalah brown ring ataupun dalam bahasa Melayu cincin perang cincin perang white precipitate white precipitate white precipitate white precipitate mendakan mendakan putih precipitate mendakan putih okay. ha, ah saya ulang balik ah ha, ni dah selesai lah ni tapi teacher ulang balik eh nak cari suami pusing ikut arah tawaf Kaabah okey pusing ikut tawaf mesti anak panah mesti ada tau pusing tawaf uh, apa pusing uh, tawaf arah tawaf Kaabah okey hati-hati hati-hati alim baik fasih hasil dia ah uh, bahagia rumah tangga wanita pedoman dengan wanita pedoman. Okey. So jangan pula fikir hasil dapat dua isteri tak ni wanita pedoman, wanita pedoman insya-Allah. So macam mana kita nak nak hasilkan dia ni, nak nak gunakan ni? Ha kita tengok next. Macam mana dia punya ni? Okey, so sama-sama dengan teacher lagi buat buat balik semula nak cari suami. Nitrat kloride sulfate. Pusing arah tawaf Kaabah nak cari suami hati-hati. Hati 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 hati. Ha ingat tau yang kat sini ni dekat yang hujung ni memang kena ada dua hati-hati. Okey, hati-hati pertama sekali cari ciri yang alim Baik, fasih. Ha, fasih ni kat tengah-tengah hati-hati. Okay, so ini ion silver, ion barium, ion argentum ataupun silver ion, barium ion dan juga ion 2 ion. Ion, ion ferrum 2. Okay, ion ferrum 2 tau, kena 2. Jangan salah. Jangan, kalau kata ion 3, 3 positif salah. Mesti ion, ion 2. Okey, ferum 2. Okey, seterusnya dia menghasilkan bahagia rumah tangga. Mai ajak mai kat bilik cuba tengok nak tu. Bahagia rumah tangga. So kat sini wanita pedoman, wanita, wanita pedoman. So bila contoh dia? Contoh teacher nak buat, teacher nak buat uh, test untuk chloride ion. Okey, sebelum teacher pergi. Faham ke tak faham ni? Kan, kan cica ni tak faham Faham tak faham? Tak faham? Kita ulang balik Iman Iman Faham ha. Okay faham Yang lain Okay tak ni yang lain? Anis okay tak Anis? Boleh tulis kat chat Kalau tak faham Kita ulang balik Okay Alhamdulillah Good Okay good Dania Aida faham tak Aida? Okay Good Aida Okay Okay so dah nampak bapa Respon okey insya Allah Faham betul lah So contoh Bila kita nak buat teacher uh, terangkan satu-satu tau. Mula-mula teacher terangkan English version. Lepas tu baru teacher terangkan Malay version. Sabar eh. So contoh untuk chloride ion. Untuk chloride ion mula-mula teacher bagi list yang memang panjang tau. Sebab kadang-kadang soalan uh, confirmatory test ni kadang-kadang enam -kadang markah. Mana enam markah dia tu? Kadang-kadang awak lupa step yang pertama. Maksud dia Soalan tu kadang-kadang contoh dia katakan dekat dalam test tube ni dekat dalam test tube ni ada solution A. Ada larutan A yang mungkin mengandungi ion klorida. So sila buat ujian pengesahan. Ah ha, dia kata solution A uh, contains chloride ion. So uh, describe a, a confirmatory test for chloride ion in solution A. So dia kata ni solution A asal-asal sebab sebelum sebelum kita buat ujian pengesahan confirmatory test kita tak boleh kata oh dalam tu chloride ion. Ah ha, buat confirmatory test tak boleh. Kita mula-mula kita mesti bagi nama dia a uh, solution unknown. Uh, solution yang tiada nama macam solution A, larutan A, larutan Z, larutan W macam tu. So teacher suka untuk ajar awak buat daripada first step buat cara yang macam senang kata teacher yang teacher yang tak pandai lagi lah ha, cara awak yang belum mahir lagi iaitu mula-mula mesti awak kata me, uh, apa bila kita buat confirmatory test okey sebelum tu bila kita buat confirmatory test biasanya memang kita pakai test tube kita pakai tabung tabung uji ataupun teacher suka buat short form TT bila kita buat test tube, bila buat confirmatory test, teacher suka ajar awak Letakkan siap-siap volume Ada sesetengah pemarkahan skema Dia kata tak wajib tulis volume Ada yang kata wajib So teacher pergi bengkel baru-baru ni Apa penggubal uh, soalan uh, nasihatkan We all the teachers Cikgu-cikgu tolong ajar konsep Jangan ajar skema ha, Maksud dia yang penting dekat awak teacher nak ajar Awak adalah skema yang betul Katalah awak buat betul ni eh teacher Oh skema ni tak wajib pun tulis ni. Ah tak apalah. Tak apa dia tak ni tak apa. Tapi teacher ajarkan konsep yang betul. So teacher suka untuk awak tolong tuliskan dia punya isi padu, volume. So bila test tube nak tambah apa-apa tak jangan banyak-banyak. Jangan sekali tambah 10 cm cube. Sebab satu test tube hanya muat untuk 22 cm cube. Maksud dia isi padu maksimum satu test tube. Ah ha, makan. Ha? Eh tak tak okey lagi boleh makan. kita satu test tube ni satu test tube yang kat makmal tu maksimum 22 cm cube. So kalau awak kata satu bahan 10, bahan yang kedua 10, bahan yang ketiga 10, sudah so, 30. Ah ha, so macam tu ada ada tolak markah kat situ. So kalau test tube biasakan setiap penambahan tu buat dua je cukup. Okey masuk dia 2 cm cube of solution A solution ni A ni solution yang kita kata mungkin dia chloride lah. So kalau kat soalan tu dia bagi nama dia solution Z, letaklah solution Z. Kalau dia kata solution P, solution P ikut soalan. Tapi teacher buat ni solution A. Okay. Pour 2 cm cube of solution A into a test tube. PT ni test tube eh. Okay. So next. Sekarang chloride kan? Kita tengok chloride. Bila kita nak tengok klorid, kita kena tengok belakang dia Sejarah silam dia Kita kena tengok sejarah silam dia Okay ha, Kita kena tengok sejarah silam dia Belakang dia Jangan tengok depan ya. Tengok apa? De de depan ke belakang? Tengok onnya, depan ke belakang? belakang? Belakang Tengok sejarah silam dia juga ha, Maksud dia tengok susu galuh keluarga Nak cari suami pun kena tengok Sejarah keluarga Kesilis se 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 keluarga dia ha, Okay So kita tengok belakang Belakang yang pertama Hati-hati ni, asid So, add 2 cm3 Asid apa? Belakang dia apa? NO3 So, add acid Yes, asid nitric Okay, add Asid nitric. So, teacher buat formula Untuk awak nampak HNO3 Add 2 cm3 Asid nitric ataupun Nitric acid into the test tube. Next, teacher banyaknya point kadang, -kadang tiga markah aja, Jangan risau. Awak biasa stick dengan cara ni, awak teacher bagi point awak ni lebih kurang lima. Tapi teacher nak bagi mudah satu-satu. Kadang-kadang kalau tiga point tapi panjang je lah awak akan lost. So teacher akan bagi lima hingga enam point. Itu cover untuk sama ada markah dia dua ke, markah dia enam ke, markah dia tiga ke. So awak pun sama. Kalau markah dia 2 pun awak buat cara tu yang panjang tak kisah Dia tak ada potong markah cara yang yang detail Yang pasti awak confirm kalau 2 markah you will get 2 over 2 ha, Kalau dia 3 markah awak dapat 3 out of 3 Kalau 4 markah awak dapat 4 per 4 ha, tu kita punya aim tak kisah point dia macam mana Jangan risaukan yang tentang tu Okey lepas kita add kan uh, acid nitric acid yang kedua kita add pula Ag, nampak ni AgNO3. AgNO3. Tadi HNO3. Sekarang AgNO3. Sama juga 2 cm3. Add 2 cm3 AgNO3. Jangan lupa solution. Okay. Jangan lupa solution. Sebab kalau awak letak AgNO3 saja ada juga powder. Tak mau. Kita tak nak pakai powder. Semua ini solution alim baik fasih ni semua solution. Okey, semua soleh-soleh, alim baik fasih yang yang soleh. Okey, add to CM cube AgNO3 solution into the test tube. Okey, next. Lepas dah ni, apa keputusan awak? Ini adalah awak punya P. Procedure. So next is your observation. Pemerhatian awak, pemerhatian ni. Hasil dia wanita pedoman terhasil. White precipitate white precipitate produce. Okay. Next C. Conclusion. Kena ingat kadang-kadang kertas dua soalan sintesis analisis dia kadang lima 6 markah. Lima markah untuk satu test. So bila lima markah apa dia ni? Mesti ada conclusion. Apa conclusion dia? So showing ataupun shows the present the presence of chloride ion. Ha macam tu. Okay, so dalam bahasa Melayu dia contoh ion klorida. Ingat tabung uji tu mewakili dia akan buat PU ya okay, satu full volume tabung uji 22 cm padu so sama je tuangkan tuang 2 cm padu larutan A ke dalam tabung uji kemudian tambah 2 cm padu ni HN, HNO3 asid asid nitrik ke dalam tabung uji. Step yang ketiga tambah 2 cm3 larutan. Ah, ha, larutan wajib depan ni. Ni semua ni larutan, larutan, larutan. Alim, baik, fasih ni larutan. Okey, larutan argentum nitrat Ag NO3 ke dalam tabung tabung uji. Okey, yang keempat, ah ha, ni tadi prosedur. Okey, yang ni observation mendakan putih. Ah ha, mendakan putih terhasil. Kesimpulan conclusion kita Eh, jap jap jap. Okey, conclusion kita adalah menunjukkan menunjukkan kehadiran Ayon Flori, Lorita. Ha macam tu. Ada soalan tak setakat ni? Faham ke tak faham? Cik, nah. Mana soalan? Boleh tadi? ke asid tu kalau tukar jadi asid sulfate ke? Okey, good question Anna. Untuk yang macam ni, awak kena hati-hati sebab bila awak nak letak asid sulfuric kat sini kan, awak nak letak asid sulfuric uh, bila awak tukar jenis asid kadang-kadang awak oh, tukar, tukar, tukar macam itu kan. Kadang-kadang dekat dekat sini silver ni silver ni dia akan ada bila ada ion-ion lain yang dekat ni dia akan menyebabkan menghasilkan mendakan tau. Mendakan. Jadi sebab tu dia dah tentukan bila kita nak nak tentukan kloride, kehadiran kloride kita pakai asid nitrik. Kadang-kadang boleh. Maksud dia kalau contoh yang boleh uh, contoh yang boleh ada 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 satu dua ataupun satu dua uh, anion yang boleh gunakan asid mana-mana. Okey, tapi tidak digalakkan untuk awak. Ni nanti awak nak kena fikir takut bila awak ingat yang asid uh, ada setengah anion yang tak boleh guna asid tersebut. Jadi bila awak tersalah pilih asid dia akan jadi salah. Ha, dan biasanya skema pun dia memang pakai yang ni Kalau untuk chloride dia pakai asid nitrik Kalau untuk sulfit dia akan pakai uh, asid hidroklorik Kalau untuk uh, nitrik dia memang Kalau nitrik ni wajib pakai sulfuric asid Okay kalau nitrik wajib pakai sulfuric acid. asid ha, Sebab tu dia bila kita lari sikit tu ha, Sebab tu kita buatkan satu Err uh, satu kitaran ni biar pelajar untuk kloride pakai nitric acid. Kalau sulfid pakai hydrochloric acid. Ha, macam itu. Okey Dayana. Okey teacher. Thank you. Okey welcome. Good. Okey yang lain ada soalan tak? Boleh tak? Boleh boleh follow tak? Boleh follow tak kloride ni? Okay. okey Okay good. Sorry. Okay good Aida. Okay so kita teruskan pula untuk Ayon and ayon and ayon seterusnya. Okey, kita buat dekat whiteboard baru. Macam biasa, aa, buatlah. Nak tak nak, kena buat juga ni. Nak cari suami. So, arrow dia macam ni. Okey. Hati, hati. Hati, hati. Hati, hati. Okey. So, alim, Baik. Fasih. So, bahagia rumah tangga, wanita pedoman, wanita pedoman. So, sekarang kedua kita nak tengok pula untuk ion sulfat ataupun sulfate ion. So, untuk sulfate ion sama juga. Ha, for, dia punya prosedur kurang-kurangnya tiga lah kita buat yang maksimum. 4, 2 cm cube Uh, of solution A Into uh, Nanti kalau awak tengok sama je Ayat dia Cuma yang beza dia, dia punya ni je Okay, pertama sekali kena tambah Acid, add 2 cm3 Ni lo. Acid apa? Kena pandang belakang kan Kena tengok belakang Maksudnya tengok sejarah silam dia Sulfate ni sejarah silam dia dengan siapa? Dengan chloride So add apa? apa? Acid apa? Asid apa? Klorid. Ha, klorid iaitu hydrochloric acid ataupun asid hydrochloric. ACL into Agaknya ni senyap je ni khusyuk agaknya. Tulis eh? Khusyuk tulis eh? Yes, teacher. Okay, Alhamdulillah anak-anak teacher bagus. Okay, thank you Atira. So, add 2 cm cube HCl into a test tube. Add 2 cm cube Lepas SCL apa pula? Haa apa tu? Apa pula tu tambah apa? Barium chloride. Yes. Ba barium chloride ataupun barium chlorida solution. Yes. Into a test tube. Okay next lepas tu kita akan dapat barulah kita punya observation. White precipitate. White precipitate Is produce Okay So conclusion kita Shows The present Of Sulfate Ion ceng, ceng, ceng. So kita tengok Pula untuk bahasa Melayu Ion sulfat So untuk ion sulfat Tuang Larutan tuang 2 cm padu larutan A ke dalam tabung uji. Tambah nampak eh awak bila buat macam ni awak insya-Allah awak akan faham. Bila kita buat prosedur, buat kaedah pastikan verb kat depan. Jangan sesekali ada perkataan lain mendahului kata kerja. Mesti kata kerja. Sebab bila kita start dengan kata kerja baru idea tu melimpah limpah. Kalau awak start dengan Selepas tu kemudian, ah memang kemudian-kemudian sampai kendian awak tak dapat idea. Cari apa kata kerja dia. Okay, tambah 2 cm3 uh, asid hidroklorik ke dalam tabung tabung uji. Tambah 2 cm3 larutan barium klorida ke dalam tabung uji. Kalau sampai bosan nanti orang sama je. Observation mendakan putih terhasil. Kesimpulan So conclusion menunjukkan menunjukkan kehadiran ion sulfat. Okey. Saya ada soalan tak? Boleh bergerak seterusnya? Ya, teacher. Boleh, teacher. Okay, so boleh. Okay. Yang lain boleh tak? Boleh tak bergerak seterusnya? Soli kata okay, Iman? Boleh. Okay, boleh. Iman punya mic problem manganya. Kesian Iman. Dari tadi nak cakap. Tapi dengar bunyi duk-duk-duk-duk-duk je. Okay, good. Okey kita tengok seterusnya eh seterusnya ala nitrate nitrate yang mencabar sikit. Ah sebab dia kena dua-dua hati-hati. Dia kena hati-hati banyak. Ah so bila hati-hati banyak maksudnya dua kali tambah asid. Okey so kita buat dulu bila teacher nasihatkan Setiap kali nak buat tolonglah buat, buat buat rajah ni sebagai reference sebab kita tak hafal. Kita tak hafal sebenarnya tapi kita tengok dia punya uh, step dia nak cari suami Pusing Tawaf Ka'bah Alim Eh, hati-hati dulu Hati-hati Tak hati-hati tadi ni Hati-hati Alim Baik Fasih Okay So, ini bahagia rumah tangga Wanita Wanita pedoman Wanita pedoman Okey, sekarang kita nak buat yang terakhir iaitu nitrit. Bila kita nak buat nitrit kena pandang belakang sama nitrit ni panjang sikit eh. So teacher kena hati-hati sikit tulis takut tak muat. So mula-mula 4 -mula, 2 cm cube. Nanti teacher kelakar. Anak teacher masukkan di dalam bakul dan ragu. 4 to cm cube mula-mula solution A lah yang kita tak tahu apa tu. Solution A into a test tube. Lepas tu kita tengok. Mula-mula ni kalau untuk nitrate uh, dia ada dua asid. Tak apa, kita ikut step dia. Asid yang pertama ni tak jadi masalah. Asid yang kedua ni kena hati-hati. Okey, ada ada precaution step. Ada ada langkah berjaga-jaga. Kadang-kadang ada setengah soalan jawapan dia dia tak kisah tentang langkah berjaga-jaga. Ada setengah skema dia very concerned dengan lakar berjaga-jaga. Tak nak berjaga-jaga, tolak markah. So macam tu tahu, kita buat yang the perfect one. Okay. So add ah uh, acid apa? Add apa? Acid apa? Sulfur. Ah, sulfur acid. Tapi kena ingat yang dekat sini yang pertama ni dilute ataupun cair. Mula-mula kita letak cair. Yang kedua adalah concentrated hmm. ataupun pekat. Ah, yang dekat nitrate dia. Alah oh tu tadi baru seronok chloride dengan sulfate main tukar-tukar tu je. Ah, betul lah bila nitrate ni dia cerewet sikit. Ah, ya sebab dia duduk dekat atas. Dia duduk dekat atas dia cerewet sikit. Yang mana dua jenis asid, asid dia sama. Mesti sulfuric acid, mesti H2SO4. Cuma untuk yang uh, first sulfuric acid, asid sulfuric yang pertama adalah cair. Asid sulfuric yang kedua adalah dilute. Add 2 cm3 dilute sulfuric acid into the test tube. Okay, next add 2 cm cube. Apa dia ni? Add 2 cm cube apa? Add iron 2 sulfate. Ah, iron 2 sulfate FeSO4 solution into the test tube. Okay. Lepas tu ah barulah kita nak tambahkan concentrated ni. Kena ingat, pertama sekali dia mesti drop. Okay. Slowly. Perlahan-lahan. DSS. Drop slowly slanted slanted ni sengitkan sendingkan sending betul tak sendingkan dalam bahasa melayu kan Slant, uh, kita sending, sendingkan sendingkan sikit okay so drop slowly and then slanted so maksud dia add tapi yang ni sebelum ni kita kena shake dulu shake the mixture kena shake dulu kena uh, goncang goncangkan larutan dulu baru kita buat prosedur seterusnya shake the mixture lepas kita shake the mixture barulah barulah kita lepas shake the mixture baru kita add few drops beberapa titis concentrated concentrated sulfuric acid slowly and slanted the test tube carefully. Ha, carefully ni saja saja tambah. Tapi buatlah. Kadang-kadang dia cerewet orang tak ada carefully. Kalau tak carefully tak jadi browning lah. Okay. Sebab eksperimen ni sangat sensitif. Buat tak waktu teacher cuti bersalin masa tu? Buat. Ha, ramai yang tak dapat. Ramai yang dapat. Ramai tak yang dapat? Dapat, dapat tapi tak sure ulang balik ke macam tu. Dapat. Ah, ha, tapi tak sure apa? Ulang balik macam tu lah. Macam. Ha, ah, sebab nak dapat brown ring tu bukan senang. Dia mesti selanta dan kadang-kadang faktor bahan kita juga. Sebab kita nak dapatkan iron 2 sulfate ni kadang-kadang bila kita prepare iron 2 sulfate ni tiba-tiba dia jadi iron 3 sulfate. Kenapa teacher? Sebab dia oxidize easily. Dia kita bancur tu mula iron 2 sulfate. Tak macam mana awak masuk lewat ke ataupun awak ni ataupun tiba-tiba uh, apa Uh, concentration oksigen tu terlalu banyak dekat udara kita sampai cepat dia jadi iron 3 sulfate. Ada banyak faktor. Sebab tu kalau tak jadi kena ulang, ulang, ulang. Kena kena tukar bahan pun ada. Okay so add few drop concentrated. Jadi ingat DSS. Add few drop concentrated sulfuric acid slowly and slanted the test tube carefully. Okay so barulah tengok prosedur dia satu, dua, tiga, empat, lima. Lima prosedur. Barulah observe fashion. So brown ring produce. Okay. So kita punya conclusion adalah shows present of nitrate ion. Okay. Untuk version bahasa Melayu, okay, ini untuk nitrate ion, ion nitrat. So, mula-mula uh, tuang 2 cm padu larutan A ke dalam tabung uji. Tambah 2 cm padu asid sulfurik cair ke dalam tabung uji. Ketiga, ha, ni tambah, tambah larutan FESO4 ke dalam tabung uji yang satu, dua, tiga, ha, empat goncang campuran. Okey, So tak muat kat situ, dia sambung kat sini. Yang kelima, tambah tambah beberapa titis asid uh, sulfurik pekat perlahan-lahan perlahan-lahan dan uh, sendingkan Sendingkan tabung uji dengan hati-hati. Okey. So barulah ha, lego. Barulah observation cincin perang terhasil menunjukkan menunjukkan kehadiran ion nitrat. Ha, alhamdulillah. Oh, sampai dah aku tu dah ni awak. Okey. So ada soalan tak untuk ion nitrat ni? Nitrat ion ada soalan tak? Tak ada. Ha, okey, alhamdulillah. So yang lain ada soalan tak? Okey tak tadi kat chat Atira okey tak Aida okey tak Aida? Syak okey tak syak? Okay, ni tengah tulis ni semua ni. Okey alhamdulillah thank you Aida. Okey teacher. Okey good. Safi teacher. Okey good. Okey Naura thank you. Safa okey Safa, Alia okey eh. Umul okey thank you Umul. Okey Syaira good. Okey so kita tengok soalan kita tadi sebenarnya gapo soalan kita tadi. Sekejap. Kita tengok soalan kita tadi ya. Okey ni. Okey. Apakah reagen yang sesuai dan pemerhatian yang dijangkakan dalam eksperimen ini? So nampak kalau nitrit nitrit nampak HCl salah. Kita buat baliklah. Nak cari suami. Ikut arah kiblat arah tawaf. Hati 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 hati. Alim Baik Fasih Okey so kita tengok kat sini Kita dia nak buat nitrat Kita nak buat yang ni Nitrat So bila nak buat nitrat kita kena tengok yang ni ha. So yang ni Okey So HCl ke? Bukan Nitric acid, silver nitrate bukan HCl dengan ni, ha nampak ni Ah, ha, ni, acid sulfuric cair Perum 2 sulfat ni asid sulfurik cair Perum 2 sulfat asid sulfurik ni ya. So jawapan jadi Senang je bila dah tahu cara dia Bila awak dah tahu kan insya Allah awak jatuh cinta sangat dengan Dengan garam Okay so jawapan jadi uh, Okay last sekali Pemanasan oksida Ingat oksida semua logam oksida Semua metal oxide semua logam oksida, metal oxide, the color is white ataupun putih. Kecuali tiga ni je. Tiga ni je kecuali tiga. Siapa tiga ni? Pertama CO, copper to oxide, all black. Always black. Sejuk black, panas pun black. Yang kedua PBO. Ingat, PBO dengan ZNO. Macam mana nak ingat PBO dengan Z, ZNO? Uh, Zing hot yellow white coal. Okay. Ikut ingat lagu dia zing hot yellow white coal. Kena tulis. Zing hot yellow white coal. Plum bum pipi KS. Plum bum pipi KS. Zing hot yellow white coal. Zing hot yellow white coal. Plum bum pipi KS. Zing hot yellow white coal. Zing hot yellow white coal. Plumbum PPKS Okey Masuk plumbum PPKS Panas perang Kuning Sesejuk Ha. So plumbum PPKS Zing hot yellow white cold Zing hot yellow white cold Plumbum PPKS So kita tengok sekarang kat sini Oksidapi menghasilkan Satu yang berwarna Perang panas kuning sejuk. So maksud dia plumbum pipi KS. So dia beritahu apakah P. P ni siapa? What is P outside? P ni siapa? Zinc. Ah, ha? Zinc hot yellow white kot. Plumbum eh. pipi KS. Plumbum. Plumbum. ah, ha. plumbum pipi KS, perang panas kuning sejuk So maksudnya dia adalah plumbum plumbum. Kalau zinc hot yellow. Maksudnya dekat sini berwarna kuning semasa panas dan berwarna putih ketika sejuk. Itu zinc. Zinc hot yellow white cold. Okey iaitu zinc panas kuning putih sejuk. Ha, maksud dia macam tu. So jawapan dia adalah lead ataupun plumbum. So ada soalan tak ni boleh tak yang ni? Setakat ni okey tak boleh tak? Okay, okay. Alhamdulillah. So uh, sebelum tu, sebelum kita ceras uh, rasa uh, dah habis dah untuk yang ni. Insya Allah esok uh, esok petang akan ada kelas 4 sampai pas tengah. Kita akan tengok confirmatory test untuk ketayon. Insya Allah tengok soalan dia macam mana nanti. Okay. Ada soalan? Ada soalan tak? Tak ada. Okay. Alhamdulillah. Okay, Alia, thank you. Uh, tolong teacher letakkan uh, refleksi dekat class point boleh tak? Uh, kod dia 73475. 73475, teacher dah buka uh, submission link. Okay, so tak ada soalan tu saja untuk hari ni. Thank you girls. Join in my class almost for one hour. Ah um, almost lebih.